Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar di Kata 4. Baik, untuk pembelajaran kita pada minggu ni, pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan di Kata 4, kita akan terus pada topik pendidikan kesihatan lah. Okay, jadi minggu lepas aku orang dah belajar tentang minggu lepas kau lihat kat sini, korang dah belajar tentang ni. Saya dah tunjukkan video tentang unit 2 permainan kategori serangan, iaitu bola jaring. So kalau ikutkan minggu ni, saya nak masuk bola baling. Tak apa, kita biarkan dulu. Kita terus kepada pendidikan kesihatan unit 1, pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial ataupun PIRS. So untuk minggu ni, kita masuk pada kesihatan diri dan reproduktif. Okay, jadi saya akan tunjukkan video daripada seorang cikgu ni. So harap korang tengok dulu video tu dan fahamkan tentang tajuk kesihatan diri dan reproduktif ni. Okey, jadi jom kita lihat video tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Untuk kelas PJPK tingkatan 4 minggu keempat, kita akan masuk kepada pendidikan kesihatan. Unit yang pertama iaitu pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial. Untuk hari ini kita akan sentuh subunit 1.1 iaitu abstinen. Okey. Dalam topik ni, apa yang perlu kita tahu ialah, pertama, selepas habis sesi pembelajaran ni, kita mampu menyatakan maksud abstinen. Yang kedua ialah kita dapat menjelaskan kepentingan abstinen dalam pencegahan tingkah laku seksual sebelum nikah. Yang ketiga, mengaplikasikan kemahiran abstinen dalam pencegahan tingkah laku seksual sebelum nikah. Yang keempat, kita mampu mengenal pasti cabaran mengamalkan abstinen dalam pencegahan tingkah laku seksual sebelum nikah. Yang kelima, mampu mengenal pasti situasi yang mendorong kepada hubungan seks sebelum nikah. Yang keenam, menilai kesan seks sebelum nikah terhadap diri, keluarga dan masyarakat. Dan yang ketujuh, kita mampu menjana idea cara untuk menangani hubungan seks sebelum nikah. Kita tengok dulu yang pertama, iaitu apakah maksud abstinen. Abstinen bermaksud menahan diri daripada melakukan hubungan seksual tanpa nikah. Okey, bagaimanakah caranya untuk kita menahan diri dengan melakukan penolakan? Okey, penolakan dengan yakin dan tegas terhadap tingkah laku seksual sebelum nikah. Berkata tidak kepada seksual sebelum nikah. Kenapa? Untuk mengelakkan berlakunya gejala seks bebas dalam masyarakat kita. Okey, terutamanya dalam golongan remaja ataupun individu. Okey, kita tak boleh lari daripada kehidupan sosial. Setiap hari kita akan berhadapan dengan orang ramai, sama ada lelaki maupun perempuan. Okey, jadi sebab itulah dalam kehidupan kita ini perlunya pengetahuan tentang abstinen dan mengamalkannya dalam kehidupan kita. Baik, pengetahuan abstinen ini juga merupakan salah satu tuntutan dalam agama. Kalau kita tengok maksud abstinen tadi ialah menahan diri daripada melakukan seks di luar nikah. Okay, jadi dalam agama Islam utamanya melarang umatnya daripada melakukan hubungan seks
tanpa hubungan ataupun ikatan yang sah, yang bermaksud perkahwinan. Selain daripada itu, seks bebas ini juga merupakan salah satu perkara yang menyalahi norma masyarakat kita. Masyarakat Malaysia tidak menerima gejala seks bebas ni. Tak seperti di Eropah. Eropah lain, budaya mereka lain, tak sama. Jadi dalam kehidupan budaya masyarakat kita, kita menolak hubungan seks sebelum nikah. Baik, dalam kita mengamalkan abstinen, terdapat beberapa cabaran kepada individu. Okey, antara cabarannya yang pertama ialah pengaruh daripada rakan. Okey, terutamanya di sini golongan remaja. Golongan remaja, kita tahu pada peringkat umur ni mereka mudah terpengaruh dengan rakan. Okey, kita tengok rakan kita ramai yang dah ada girlfriend, dah ada boyfriend. Okey, jadi kita pun mempunyai keinginan untuk berboyfriend dan bergirlfriend juga. Okey, jadi perkara itulah nanti akan menjurus kepada hubungan seks. Okey. Cabaran yang kedua ialah pengaruh daripada persekitaran. Contohnya di kampung kita, okay, setiap hari kita tengok ada orang berdating. Setiap hari berdating, naik motor sama-sama lelaki dan perempuan yang bukan suami isteri. Okey, kita pergi taman permainan, ada orang dating. Kita pergi berkhemah, ada orang dating. Dan perkara itu menjadi kebiasaan di satu tempat tanpa pencegahan. Jadi lama kelamaan persekitaran begitu akan mempengaruhi individu, terutamanya golongan remaja. Cabaran yang ketiga ialah pengaruh internet dan media sosial. Okey, dalam dunia hari ini, zaman ini, okey, dunia internet, dunia cyber, semuanya di hujung jari. Okey, remaja, golongan remaja ni boleh dikatakan mahir. Okey, selalu menggunakan aplikasi-aplikasi internet dan juga media sosial. Namun begitu, okey, dalam kita nak mengamalkan abstinen ni, pengaruh internet dan media sosial ni merupakan pengaruh yang besar. Okey, contohnya internet. Okey, kalau tak dikawal oleh remaja yang dia mudah untuk mengakses, contohnya laman web yang berunsur bicara, ataupun di media-media sosial, okey, berhubungan dengan lelaki dan perempuan. Okey, berkomunikasi dalam bahasa yang boleh membawa kepada keinginan untuk melakukan hubungan seks. Baik, seterusnya ialah pengaruh luar kawalan. Contohnya, pengaruh luar kawalan ini ialah perkara yang kita bukanlah kehendak kita. Contohnya, kita ni cantik, ramai orang suka. Okey, dalam kalangan ramai-ramai yang suka tu, ada yang bertindak melebihi batas. Okey, itu merupakan pengaruh luar kawalan. Bukan kita yang nak, tapi orang lain yang melakukannya. Okey, itu salah satu contoh pengaruh luar kawalan. Baik, seterusnya kita tengok pula situasi yang mendorong kepada hubungan seks sebelum nikah. Yang pertama, kenapa? Okay, sebab tiada pengetahuan tentang pendidikan seksual. Okay, dia tak tahu. Dia tahu nak seronok sahaja.
tapi dia tidak tahu apakah kesan seksual, hubungan seksual sebelum nikah kepada diri dia, kepada pasangan dia, kepada keluarga dia. Okey, itu maksud tiada pengetahuan tentang pendidikan seksual. Okey, yang kedua, tidak mempunyai kesedaran untuk melindungi maruah diri. Okey, dia tak fikir sebelum melakukan apa hubungan seks sebelum nikah ni, dia tidak fikir pun kesan dia kepada diri dia. Okey, dia tak sedar yang perkara yang dilakukan itu boleh mencemarkan nama baik keluarga. Okey, baik. Seterusnya, berpakaian kurang sopan. Dia tidak menutup aurat. Selain daripada itu, berdua-duaan di tempat sunyi, berdating. Okey, pergi jumpa boyfriend-girlfriend atau pergi tepi tasik, tepi kolam, berdating. Okey, jadi keadaan itu boleh mendorong kepada hubungan seks. Okey, yang terakhir ialah menonton bahan pornografi ataupun menonton video bincang. Okey, baik, dulu kita selalu tengok menonton video bincang ni di kalangan remaja lelaki, tapi sekarang pun sekarang ni remaja perempuan pun sama naik. Ya. Seterusnya kita tengok kesan tidak mengamalkan abstinen. Okey, pertama, gangguan emosi jika mengandung. Okey, ini biasanya kesan kepada atau golongan perempuan. Okey, rasa malu kerana berlaku perubahan fizikal. Okey, lama-lama nampak perut semakin besar atau malu lalu dengan perubahan tersebut. Okey, bila dah jadi macam tu, terpaksa menghadapi cacian dan penghinaan bukan sahaja daripada masyarakat tapi juga daripada keluarga sendiri. Okey, jadi maka berlakulah kes lari daripada rumah. Okey, bila lari daripada rumah atau nak pergi mana, tak mampu untuk membesarkan anak dalam kandungan, maka mengambil tindakan untuk menggugurkan janin. Okey, baik, selain yang menggugurkan janin, bila dah bersalin maka berlakulah kes buang bayi. Baik, lebih teruk lagi, boleh membawa kepada membuat keputusan membunuh diri. Okey, baik, itu saja untuk minggu ini. Jadi tugasan awak ialah untuk buat nota. Okey, buat nota dalam buku tulis. Dalam nota tersebut, cikgu nak kamu nyatakan maksud abstinen. Okey, kemudian yang kedua, kepentingan kenapa perlu mengamalkan abstinen. Yang ketiga, cabaran mengamalkan abstinen. Yang keempat, kesan tidak mengamalkan abstinen. Jadi ada empat perkara dalam nota tu. Kamu buat dalam buku tulis. Okey, cikgu bagi masa tempoh seminggu untuk kamu siapkan. Okey, selamat belajar lagi. Okey, jadi korang dah lihat video daripada Cikgu Azad, tak silap nama dia. Saya pun tak kenal. Jadi terima kasih kepada cikgu tu. So, untuk kali ni saya ingin kamu buat
latihanlah dalam buku kerja yang kamu dah beli itu. Okey, macam saya, buku kerja saya macam ni saya terpaksa betul state sebab tak cukup hari itu. So kamu buka muka surat yang berkaitan dengan topik kita tadi, iaitu muka surat 63 okay, dalam unit 1 pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial peers. Okey, ya, topik yang kita telah bincangkan, yang korang telah tengok video tadi, adalah abstinence. So untuk soalan ataupun latihan lah ataupun tugasan yang korang perlu buat, buka muka surat 63 sampai 66. Okey, jadi kamu buatlah soalan tu kamu buat soalan tu, nanti saya akan bincang lah ataupun beri jawapan dan korang akan marking adakah jawapan korang tu betul atau salah. Kalau betul, korang raih lah dan markah saya nak Okey, jadi itu saja untuk hari ini. So kita akan sambung di minggu depan, iaitu tajuk sama juga, tajuk kesihatan diri dari produktif, tapi anda menangani tingkah laku seksual. Okey, jadi itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.